ini itu cruise control. Ini boleh di sini setting, tapi yo mau pergi 60 km dulu lah. Ini boleh set itu cruise control, and then length departure pun sama lah. Nah itu sport mode. Terima kasih tu dia kuat sikit. Length departure. Tasiknya macam dia ada macam titik-titik macam tu. Tapi itu cruise control ya, bagi highway atau ya bagi genteng ya, macam tu ya boleh set lah. Ya tak payah masuk itu sini, dia auto jalan saja. Ini itu kereta ada smart tag lah. Original pun ada beli itu smart tag. Ada car cam. ASA depan dia kereta macam brake, dia tak tengok, dia macam auto brake. Ha. Ngam-ngam dia, macam dia boleh detect. Macam dia di sini masuk, dia tak tengok, dia pun tak ada itu function. Memang ngam-ngam dia kereta, macam kereta ni.
sama etnik lah.
semua biar sama. Desain semua besar sama macam itu. Reverse kamera lah. Ya. Yeah.